Wuyo, cantik gitu. Saya kat sini datuk bang. Oh datuk, tadi kata nak undercover. Tak, saya memang datuk lah ni. Undercover tapi bagi tahu datuk eh. Oh, saya kena panggil datuk lah maknanya. Datuk datuk. Ah. Betul. Tak test dia tadi tu. Oh, shit. Saya. Datuk macam mana tu? Macam mana boleh dapat datuk tu? Datuk tu saya beli bang. Oh beli. Beli. Ingatkan memang macam ada kena-mengena kabel-kabel dengan pemerintah ke apa? Oh tak ada. Saya memang beli. Semalam saya jumpa kan pemerintah. Buat IC. Oh dia memang datuk juga. Ramah betul dia. Oh yang pakai baju purple. Kalau nak tanya dengan saya memang tak ingat. Tapi saya kalau dengar suara tu ingatlah. Abang semua tak ingat. Apa abang ingat? Nah, macam mana daripada kecil memang minum semut je penuh. Semut tak boleh minum. Kena makan. Itulah tu. Sekejap, saya ambil duit. Ambil banyak sikit. Habis eh? Datuk, ada bas ni blok. Yelah, datuk memang datuk. Saya ni orang biasa, nanti dilanggar. Dia kena respect saya datuk. Saya beli mahal-mahal. Siapa? Yang bas tu? Bas tu tak, orang betul? Orang-orang mandu ke? Betul. Oh. Sekejap, umpan yang apa tadi? Sama balik pasal hormat tadi? Saya tak hormat datuk ke? Minta maaf lah kalau saya tak hormat. Saya ni memang jenis ceria macam ni datuk. Bukan. Yang bas tu kena hormat saya datuk. Tapi memang macam ni datuk. Dia semua orang macam ni. Hormat tu ada. Tapi itulah. Seronok. Seronok eh. Sekejap, saya bawa kedai 7-Eleven lah. Beli alat pula. Beli umpan. Bukan mahal ke kat situ? Tak, ada tempat rahsia. Tempat rahsia? Tempat ni tempat rahsia. Tempat datuk-datuk je ke? Nanti kalau datuk tak ada macam mana saya nak beli umpan? Tak, yang ni tempat murah sikit lah. Saya dah habis banyak beli datuk ni. Okey. Kita pergi tempat murah sikit. Okey. Datuk curahkan rahsia-rahsia macam mana nak memancing pada saya. Tak mana tahu satu hari nanti kita boleh duduk semeja ke, saya pula jadi datuk. Datuk-datuk, perempuan. Weh, datuk tengah berlatih ucapan eh? Saya pun teringin tu nak duduk atas pentas tinggi bagi ucapan kan. Kita orang dengar best tu. Boleh. Kat dataran tu, ucapan free je kat situ. Takut kena pukul pun nanti. Pukul. Risau nak bagi ucapan. Risau kadang-kadang. Kat sini boleh ambil duit ke? RM100,000 lagi datuk? Ya betul. Saya datuk kan? Saya datuk ke awak datuk? Saya tahu. Saya tahu datuk ni beli. Memang kaya. Kedai ni kena ban. Kena ban? Apa maksud dia? Apa maksud kena ban tu? Ban yang roti tu ke? Ban? Bukan. Ini dia tak tentu lah dekat pemerintah. Jadi kedai ni kena sita. Ni ada pemilik jugalah. Ada. Okey. Alah, tak boleh belilah datuk. Jom. Kita tu setiap kedai yang kita pergi datuk kena bagi saya RM100,000. Sampailah kita boleh beli umpan. Apa kita main permainan tu datuk? Banyak je habis. Alah kata datuk. Datuk kan datuk. Takkan RM200,000, RM300,000 ni alah saya tahu. Malam yang bagi saya RM330,000 tu dia macam tu je, dia lempar-lempar je. Macam ni. Kedai yang kena ban saya bagi RM100,000. Okey. Setiap kedai. Datuk ni sporting lah datuk. Boleh main mini game dengan datuk. Macam ni orang kaya punya kehidupan. Jap isi minyak. Isi minyak saya kena bagi juga duit. Oh iya ke? Weh, ini lagi lebih-lebih daripada saya punya mini game. 97 ke datuk? 97 ke 95? 97. 97 lah kan. Kalau 95 buat malu lah datuk. Kalau datuk isi 95, saya terus cakap apa ni datuk isi murah. Biasa saya isi yang round 100 tu. Round 100 eh? Tapi setengah stesen minyak. Tak banyak tempat ada kan. Bang, saya. Salam. Waalaikumsalam. Bang, esok saya kahwin bang. Esok abang kahwin? Oi, selamat berkahwin. Tanya. Ada kata-kata semangat? Okey, Datuk mula dulu. Okay. Saya panjang kata-kata semangat saya. Nanti buat live unboxing. Buat live unboxing?
Mantap lah. Ya, Datuk habis lah. Ah, saya pula. Semoga kau panjang umur, murah rezeki dengan family, dapat banyak anak. Lepas tu bini kalau boleh satu tu je, jangan bertambah. Kalau nak tambah leh. Itu terpulanglah masing-masing. Saya bagi ucapan je. Tu boleh ligian kampus. Oh, aduh, poli. Hai, Datuk, kenapa takut poli Datuk? Tak sebab kereta ni tak ada road tag. Oi, oi, bahaya. Tak apa Datuk, Datuk buatlah macam bagi saya 100 ribu tu kat polis. Betul ke? Lepas tu kita dua-dua kena tangkap. Elok, saya pun terlibat. Kedai ni eh? Kedai ni. Tolonglah Ben. Datuk kata stesen minyak tadi nak bagi duit. Oh, lupa. Lupa kan? Aduh, Datuk ni minum semut eh. Gang lah kita. Saya transfer. Okey, saya dah transfer. Ui, berganda. Kalau... duit berganda. Tak, yang tu ni. Kedai ni 100 kg. Stesen minyak 100 kg. Oh, kedai ni tak masuk dah dapat dah? Sebab dah stop kat sini. Umpan murah sini? Tak tahulah. Datuk ni saya kadang-kadang confuse juga dengan Datuk ni. Jom. Saya lapar tu. Lapar. Lapar sebelah sini. Datuk, kedai baru. Kedai baru eh? Taklah, saya gurau je lah Datuk. Tak payah susah lah. Apa Datuk dah banyak tolong saya dah. Tahu macam mana nak balas. Ni, sini. Makanan beli yang paling mahal. Yang paling mahal cepat eh? Lagi, lagi cepat naik ya. Oh ni ya, B-Mac eh? B-Mac L. Sedapnya. Dengan cola. Cola yang saiz L tu? Ya, betul. Sedap betul lah Datuk. Lega rasanya. Dah lah, ada orang bawa kereta mahal lah tu, bawa saya jalan-jalan. Lepas tu dapat makanan pula ni, belanja. Aduh, syukur tu saya ni. Walaupun kena scam tadi dekat tengah laut, rupanya ada ikemah di sebaliknya.